Itu misalnya Pak Mulan sih. Loh. Loh. मुझे खोजन ये बाणम कति होत आए तमा पाक्न थालेछ अब त लु खाना पकाउँ पाक्ले पक छैन मेरो बुहारीले रक्सी भनेर त पोहोर पुरा रक्सी ले त्यो कुनामा छ म छोरी भन्नुपर्छ उसलाई मम्मी भन्छ बोली पाउनुपर्छ
tarikan punya. Mana tu song? Kepala mandal, kapan tu? Tapi tu. Bentia kanau nai, apa sih? Itu soal kita kaya mana tak tu? Bel ke kanan kanan last, ah, itu. Mira gati saja ya. Mira kanan gati saja, na, sebab tu asyik tu asyik. Di bini thori thori cabi. Mira mai tinggal. Bye bu. Mai tinggal. Kau kanak-kanak. Kanak tak pernah. Kanalim. Pada hari tak citra lagi awak ni. Tuk pukul lewat pos kita kerja. Cukup kaya lah ini. Dah apa tu? Susah. Es batu sendiri. Kau kaya mana apa tu? Tak kaya dengan apa tu? Kaya nomor ni lego. बहुत बिरो खीरे खायो अब खीर खायो कौसा खाल तो खीर त्याह हुले पकाए फिल्म देखो